Dah buat belum? Tak? Dah. Dah. Okay, right. But at least try lah. Tak sekejap lagi kita akan discuss. Okay, right. So we'll proceed lah. Okay, sekejap. Hari tu kita stop sampai face to face week 3 hour 2 kan? Betul. Yes, okay. So hari ni kita akan sambung dengan tutorial questions on non face to face week 3 hour 3. Okay, so lithophone is a brilliant white pigment used in water-based interior paints. So ni basically dia punya applications je lah. So second sentence baru dia cakap, it is a mixture of BaSO4 and zinc sulfide produced by the reactions. How many grams of lithophone are produced in the reaction? So lithophone ni adalah ni lah, ZNS ni. Okay, ZNS ni adalah lithophone. Betul tak yang dilabel dalam awak punya soalan tu? Saya pun tak tulis kat sini. Lithophone. Okay. So dia cakap dia nak tahu mass untuk lithophone. Daripada reactions dia bagi info regarding the reactant. So lepas awak dah buat this balancing equations, dah balance belum? Dah balance belum equation yang dia bagi? Dah. Okay. Kalau dah, kita can proceed to the next step. Apa yang awak perlu buat? Information. Yes. Apa info yang awak ada? Volume. Volume polarity. and polarity. Dia belong to siapa ni? Reactant. Dia belongs to ZnSO4 kan? Yes. Yes. Okay, so tolong baca betul-betul dan transfer betul-betul. Sometimes you simply assume, oh yang first species ni tak tengok pun apa benda, terus letak first species kat sini just because dia bagi awak the balanced chemical equations. So make sure species dia betul-betul dengan apa yang dia bagi. So kalau zinc sulfate yang ni lah, so keluarkan informations. 315 ml 0.275 molar for zinc sulfate, and then as for BAS kita ada 0.315 molar together with 285 ml. Okay, so now they want you to find this mass of lithophone. How are you going to find the informations about product from only reactant? Apa yang awak kena buat dulu? Cari mol. Cari mol. Kenapa nak kena cari mol? Sebab dia bagi molarity and volume. Okay, betul. Sebab apa? Sebab dia bagi volume, dia bagi molarity. Awak nak cari mol. Kenapa nak kena guna mol? Kita nak guna kat mana? Which one is excess, which one is That's safe? stoichiometry. Yes, stoichiometry. Why do we need to use stoichiometry for this question? We want to find siapa? Limiting rate. Yes. Yeah, you want to find the mass of product even though you are given informations about reactants because they are all related to one another. That's why you can use stoichiometry. But please be remembered, stoichiometry can only be used if you have mole, okay? Okay, Miss. Mol sahaja. Okay, so jangan tertinggal step paling penting cari mol. Apa-apa dapat je soalan cari mol dulu. Lepas cari mol, jangan terus pergi cari berapa mass. Kena tentukan limiting reactant. Yang ni banyak saya jumpa yang bila tanya saya personal, tunjuk jalan kira, dia tak buat pun the limiting or excess reactant. So kena buat yang tu dulu baru boleh proceed to the mass in here because only limiting reactant will determine how much product will be formed. Okay, so we will find this, yes? Ada yang tak boleh masuk lagi. Okay. Right.
kita dah ada info tu. So usually you'll be given mass. So bila mass kita guna mass over molar mass, right, to find mole. Yes. Okay, kalau diberi Yes. volume, kalau diberi volume sahaja without molarity, sometimes dia akan bagi other informations like at RTP or at STP lah. But now for aqueous solutions, usually dia akan bagi volume together with the molarity to help you to find the number of mole. So untuk case ni kita akan guna number of mole. Apa cara dia kalau melibatkan solution? Kita nak guna formula apa? Molarity je. Darab dengan volume. Yes, darab dengan volume. Kalau nak guna molarity darab dengan volume tu, kena make sure tukar dulu ini dalam liter sebab molarity ni dalam mole per liter. Kalau awak tak nak tukar ni siap-siap, awak buat je lah MV over 1000 tu. Okay, so kita akan first cari number of mole. Paling penting cari number of mole. So find for both reactant, bukan satu sahaja. So kita akan dapat 0.08978 dengan 0.08663. Okay, kalau sekarang ni kita tengok the balance equations only involve coefficients of 1, right? Yes. Okay. Can we simply skip the limiting and excess reactant punya part without showing the stoichiometry and determine who's going to be the limiting reactant and so on before finding this mass? Boleh tak? Boleh. Tak boleh. Kalau soalan konsep, contoh awak nanti kalau exam bertulis ke apa kan, memang kena tunjuk dulu walaupun awak tengok ni lagi kecil miss, kalau kita compare pun sama je sebab 1 ke 1, betul tak? Betul. So you still need to show the stoichiometry, okay? Walaupun awak boleh congak je sini sebab kan kita tengok persamaan dia 1 mol, 1 mol. Kalau kita letak this mol, dia pun dapat mol ni. Kalau 1 mol, 1 mol sama juga. So kalau ikutkan tahu dah zinc sulfate ni adalah the limiting reactant. But you still need to show the stoichiometric relationship between this reactant product or reactant and also give the conclusions, okay? Okay. Okay. So next proceed to the stoichiometric relationship. Okay, sekarang ni untuk soalan ni saya nak tunjuk, bila saya sebut provided ni saya kata saya nak tunjuk cara apa? Reactant product ke reactant? Reactant product. Reactant product ke reactant kalau saya sebut provided? Kalau tiba-tiba saya label provided. Reactant. Reactant. Okay, kita tak biasa lagi kan buat reactant dalam soalan kan? Ya. Okay, so kalau untuk reactant bila kita kena fixkan satu sahaja sebagai reference, means yang the unknown yang kita akan compare. So let's say I want to fix the value given for BAS in here. So I buat 1 mole BAS require 1 mole zinc sulfate. These two are reactants. So ini adalah stoichiometric relationship between reactant and reactant. And then I fix the number of mole for BAS just now, 0.08978. They will require 0.08978 mole zinc sulfate as well. Can I know this amount here belong to provided or needed? Needed. Okay, so needed is actually needed for the reactions. Okay, if provided is the one that they provide for this reaction to occur. Untuk kita tahu sama ada zinc sulfate ni limiting ataupun excess, kita nak tengok provided tinggi ke provided rendah. Kalau kita kata dia nak limiting. Provided rendah. Provided kena rendah wak. Ingat balik, provided tu yang kita ada dalam reaction. Tapi needed yang sebenarnya diperlukan. So kalau kita kurang daripada yang sebenar perlukan, maksudnya kita dalam keadaan tak cukup kan? Bila kita dalam keadaan tak cukup, kita tak boleh dapat yang terbaik kan? Betul.
Jadi sebab itulah kita kata dia ni lah punca kena dia punca lah. Dia punca tak dapat semua benda tu. So bila dia punca, dia ni adalah dia adalah limiting reactant, faham tak? Faham Miss. Saya nak bagi awak nampak dua-dua cara tapi terpulang pada awak lah nak guna reactant atau reactant product saja nak bagi guna. Kita fix yang ni dapat mole ni and then our conclusion is based on this the one that we compare with. Maksudnya species itu, bukan tiba-tiba sekejap lagi cakap pasal dia ni pula. So awak kena asing betul-betul lah. So kalau awak buat conclusions about reactant, since the number of mole zinc sulfate needed is more than provided, ataupun saya lagi suka provided is less than needed. Awak ingat perkataan tu je, provided less than needed, limiting. Jadi zinc sulfate is the limiting reactant. For any other method pun, kalau kita buat limiting reactant punya determinations, perlu bagi this conclusion. Without this conclusions, you lose 1 mark. Okay Okay Miss. Alright, Okay. so sebab soalan minta awak cari mass of product, now siapa pula yang kita nak buat stoichiometry? Antara siapa? We have VAS and also zinc sulfate as a reactant, kan? Yes. Okay, we want to find the mass of zinc ZNS sahaja, betul tak? Betul. Now we already know that this zinc sulfate gonna be the limiting reactant, right? Yes. Limiting reactant will limit the productions of product, right? Yes. So for our next stoichiometric relationship, who are we going to compare with? Zinc sulfate and lithophone. Lithophone. Okay, good. So from the from the chemical equations, we know the theoretical punya mole 1 to 1, and then simply take the mole for zinc sulfate tau, bukan mole ni. Yang ni yang tadi kita kena ambil yang provider asal tu, yang kita cari tadi tu, 0.08663 mole will produce also 0.08663 mole ZNS. Then kita boleh cari dia punya mass from the table of relative atomic mass. Kita boleh darab 97.5. Lastly, you're gonna get 8.45 gram. So semua orang dapat tak this number? Miss, actually I round off earlier, so my decimal point was quite Dia lari sikit kan? lari Okay, next time simpan banyak sikit tau. Okay Miss. Okay, right. Madam, Yes. ada yang tak dapat masuk lagi. 8.17 dah tau, lepas ni saya dah tak layan dah. Okay, saya tahu ada lagi tak masuk kan. Ini baru 86, termasuk saya, maksudnya 85. Lagi 8 orang. Tak apa. Okay, for face-to-face questions, we have these informations given. When 2.38 gram of magnesium is added to a 25 ml of 2.27 molar hydrochloric acid. So awak ada dua-dua informations tentang reactants, and then dia bercakap hydrogen gas is released. Calculate the mass of hydrogen gas produced. So kita ada info tentang this reactant, we want to find about product. So first thing first, extract all the informations like this, and next step nak buat apa? Cari mole. Cari mole untuk satu je ke untuk dua-dua? Dua-dua. Dua-dua. Okay, good. Alright, so kita akan cari mole and both of them uses different methods sebab this is given in gram mass, this is given in terms of volume and molarity. So somehow untuk dapatkan mole dua cara beza. Okay, so we've got 0.0979 mole for magnesium and also hydrochloric acid 0.05675. Okay, since they've got different stoichiometry, so tak payah nak congak ke apa, nak darab apa, tunjuk je terus macam mana limiting reactant punya stoichiometric relationship. Since this is, these questions ask for mass of product, so kita terus je lah reactant to product. So 1 mole magnesium
to form 1 mole hydrogen gas. This is theoretical value. And then you have this provided value of 0.0979. Cross multiply them, you're going to get exactly the same mole for hydrogen gas produced. Next one, you have this 2 mole HCl and also 1 mole hydrogen gas. Simply take this number and then you cross multiply, then you're going to get half of this mole, 0.02838 mole H2. So between magnesium and HCl, who do you think gonna limit the productions of hydrogen gas? HCl. HCl. Why? Yes. What conclusions can be made? Fewer. Buat layat. Since HCl produce fewer mole of product, so HCl is limiting reactant and Yes. Mg is excess product. Yeah, good. So biasakan buat ayat Wak, tolong biasakan. Sometimes soalan minta access juga. Kadang-kadang tak minta pun access, bawa keluar je dua-dua senang. Kadang-kadang dia minta, nanti dapatlah juga markah. Okay, so mass dia teruslah kita darab dengan molar mass. Molar mass dia 2 sebab H2 sahaja. Okay ke Miss? soalan ni? Yes. Kalau kita buat reactant macam tadi boleh? Boleh, tak ada masalah. Tapi lepas reactant tentukan limiting reactant sebab soalan still tanya produk tau. Soalan still tanya produk, kena ambil yang limiting reactant punya mole yang awak cari ni, compare pula dengan produk. Oh, okay. Okay. Right Okay, next one. Week 4, hour 1. When 35.6 liter of ammonia and 40.5 liter of oxygen gas at STP. So they only gives you volume without molarity, but additional information given here is STP. So boleh tak kita cari number of mole from only volume and STP punya conditions? Boleh. Boleh. Okay, kita tahu for diorang ni adalah gas tau. For any 1 mole of gas, dia punya volume at certain conditions is fixed. Itu for 1 mole. Tapi sebab kita nak relate pada 4 mole ke 5 mole ni ataupun berapa liter dia bagi ni, jadi awak somehow kena cari a new value, okay, in terms of mole. So nitrogen oxide and water are produced. How many grams of nitrogen oxide are produced at STP? Okay, perasan tak? Still STP, but then they didn't ask for volume, but they asked for gram. Boleh tak kita cari gram? Tapi dia cakap STP. Boleh je kan? Okay, kita tahu STP dia melibatkan volume lah kalau value yang fixnya. Tapi kalau dia cakap grams pun, sebab kita tadi kan dah rely on STP kan? Yes. Maksudnya mole yang kita cari tu boleh je lah guna untuk cari gram macam biasa. Dia bergantung pada condition tu maksud dia. Bukannya nanti awak fikir ada ke dekat STP ada mass, certain mass ke? Memang tak ada. Tapi the mole, sebab itulah kita kata mole is the essence in chemistry. Okay ni. Okay, so extract information macam biasa. Ni basically sama je lah. STP dia ni pun STP. So for you to find the mole for these two, kena buat separately. Okay, instead of masuk dalam formula, why don't you try doing the stoichiometric relationship between mole dan juga dia punya volume. So we know that 1 mole O2 ada 22.4 liter as suggested by standard temperature. And then you have this 40.5 kan? Yes. So kita Yes. buat cross multiplications, immediately dapat the number of mole untuk O2. Okay. And then untuk NH3 pun sama juga. Every 1 mole of O2 NH3 will have 22.4 liter. Kalau kita ada 35.6 liter, we're gonna get 1.589 mole of NH3. Okay, once dah dapat mole, kita nak cari gram of nitrogen oxide, right? Yes. Kena buat step Yes. apa?
Boleh terus tak ambil kira? Tak. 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 Ya, buat. Yes, cari limiting reactant. Good. Walaupun soalan tak tanya, limiting reactant is part of your working. Kena tunjuk juga together with the conclusions. So awak buatlah. Sekarang ni kita nak tahu maths dia ni, buat je lah reactant dengan produk. Paling senang sebenarnya reactant produk lah. Okay, dah tahu dah, tak payah sekarang tertukar term ke apa. Tapi kena tahu juga yang satu lagi tu. 4 mole, so obviously sama dia punya number of mole. Kalau kita nak 5 mole O2, compare dengan 4 mole NO, lepas tu ambil balik mole dekat sini, 1.808, cross multiply, you're gonna get 1.446 mole NO. Who's gonna be your limiting reactant? O2. Sebab? Fewer mole. Yes, producers sebut producers fewer mole of siapa? Sama ada of product ataupun bagi tahu nama produk tu. Since O2 produces fewer mole than NH2, fewer mole of product tinggal. So O2 is the limiting reactant. Then only you can proceed to find the mass. So nitrogen got 14 gram per mole, oxygen got 16 gram per mole. Altogether, they will give you 30 gram per mole. Lastly, you're gonna get 43.38 gram. Okay. Kalau laju saya. Okay. Next one, face-to-face week 4 hour 1. Methane CH4 burns in oxygen to give carbon dioxide and water according to the following equations. Dia dah bagi awak equations. Boleh tak percaya 100%? Boleh. Kalau katalah dia belum balance, kita nak guna method apa? Inspection. Inspection, good. 1 carbon, 1 carbon. 4 hydrogen, 4 hydrogen. 2 plus 2, 4 oxygen, 4 oxygen. Okay, balance. In one experiment, a mixture of 0.250 mole methane. Ni dah bagi dah, methane ni dia ni tahu. Dia dah bagi tahu methane atas ni. So dah bagi mole, tak perlu cari mole dah. Was burned in 1.25 mole of oxygen. Pun mole juga dah diberi. Find the limiting reactant if any and calculate the volume of CO2 produced at STP. Mole dah ada, perlu tak cari mole lagi? Tak perlu. Tak perlu. Jadi boleh ke terus masuk calculation? Tengok dia cakap apa? Stoichiometric. Any. Tak boleh. Kalau dia cakap if any kan, maksudnya awak ada doubt tak yang tak ada? Maybe tak ada. Boleh tak cakap macam tu? Boleh. Sekejap awak. Ni last last. First and last warning. Lepas ni 10 minit je saya bagi awak masa untuk masuk dalam Google Meet. This one. Okay, so kita akan cari dia punya apa? Limiting kan? Yes. Okay, so limiting reactant 1 mole to 1 mole, kita akan dapat the same number of mole, 0.25. Tapi untuk O2 sebab 2 mole, kita expect dia punya mole akan jadi half of the 1.25, 0.625. Siapa awak punya limiting reactant? Methane. Methane. So since methane produces fewer mole of product than O2, therefore methane will be the limiting reactant. Okay, good. So, lepas tu nak cari mass tu, simply je lah ambil mole yang dekat CO2 ni. Make sure selalunya awak akan buat silap kat mana. Banyak sangat number of mole yang awak dah apa kita panggil ni? Dah kira. So kita kadang confused nak masuk dekat mana. Make sure kalau species tu CO2, yang darab untuk mole pun CO2. Okay, so sekarang ni dia tak minta mass tau, silap. Dia minta mass ke dia minta volume? Volume. Okay. So volume lah. Bila volume, ni silap. Ni volume patutnya LSTP. Jadi kita dah ada belum dia punya reference?
Ada Ada. 22.4. So kita buatlah another stoichiometry. Kalau boleh awak avoid guna formula macam dulu tu. Kita dah tahu stoichiometry ni sama je dia punya konsep. So buat je persamaan. So sebab kita dah ada mol sekarang 0.25, nanti dapatlah berapa liter? 5.60 liter. Okey ke yang ni? Okay. Okay. Alright. Yang tak okey tolong cakap saya tahu ramai yang tak okey lepas saya tengok awak punya formative assessment. Nak kata tak okey, tak tanya dalam kelas tapi bila buat tak boleh buat. So waktu ni lah awak kena tanya. Okay, kepada sesiapa yang continuously dapat 0, dapat 1, dapat 2, dapat 3, tak ada peningkatan tu maksudnya you need help ASAP. Okay. Kita bukan macam sekolah tau. Sekolah awak nak tunggu sampai hujung baru nak tanya cikgu. Tak. Tak siapa nak layan awak kalau awak nak tanya satu benda, semua benda sekaligus. Tak siapa. Waktu tu awak tahulah langit tinggi rendah. Metrik lain tolong. Tak faham terus tanya. Kita sebab tu aim saya, apa dia macam keluar suara saya. Sebab tu aim saya ajar dulu, saya buat latihan banyak supaya awak ada masa untuk tanya saya. Okay, bila kita ahead ke depan, awak ada advantage untuk bertanya dan menyelesaikan masalah awak tu sebelum waktu yang sebenar dia habis. Okay. So proceed to untuk kita masuk face week 4 hour tu, waktu tu mic boleh tak? Sementara saya cakap. Yang siapa tadi tu? Okay, untuk week 4 hour 2, kita akan cover for percentage yield. So percentage yield is basically just the extension from the stoichiometry relationship. Kita tahu setiap reactions yang kita buat mesti ada kadar keberkesanan dia. So kita macam mana kita nak measure kadar keberkesanan dia? Kita akan tengok percentage yield lah, either percentage yield ataupun purity of samples yang ni. Dua benda ni dia lebih kurang sama tapi tak serupa. Yield, dia fokus on product. Dapat je soalan percentage yield, focus on the product. Okay, purity of sample. Okay, formula lebih kurang. But now, they've got pure substance and also impure sample. So basically pure sample, not sample lah, dah pure. Awak bayangkan awak ada mesin basuh tau. Mesin basuh dengan baju kotor dengan deterjen. So basically our reactant is the baju kotor and also the deterjen. They mix up together, they do the reactions using the mesin basuh. Towards the end you got the product dia baju dah wangi dan bersih, right? Yes. Betul. Okay, so apa yang kita faham daripada kita punya cerita tadi tu, the mass of impure sample is basically the baju kotor yang belum buat reactions. Okay? Okay. So if given to you in the questions, dia cakap an impure, 0.70 gram of impure sample, dia sebut perkataan impure, they belongs to this impure sample, belum buat reactions. To produce how much of product, that product that has undergo the reactions, that's what we call pure substance. So kena faham, ni dua-dua ni, yield ni belongs to product. Tapi bila dekat purity of samples, yang impure adalah yang belum buat reactions tapi pure adalah produk dia. Boleh? Boleh, Miss. Boleh ni. Kena clear yang tu dulu. Ya. So impure ni basically reactant ke? Dia bukan dia not exactly reactant wak. Sebab kalau reactant macam kita cakap, kita ada baju kotor dengan apa kita panggil tu? Dengan deterjen kan? Kalau ikutkan reactant ada dua tau. Kita bukan cakap mass of reactant dan juga mass of baju kotor sama. Selalunya soalan macam ni purity of sample dia melibatkan extraction. Dulu awak pernah belajar electrolysis, extract kan? Yes. Nak electroplate ke apa? Yes. Mass of contoh iron tu yang ada impurities tu kita panggil impure sample. Once kita undergo reactions, kita akan nampak dia punya masses decreases, right?
Dia makin kurang. So yang tinggal tu adalah pure sample. Maksudnya yang dah keluar tu adalah dia punya bendasing-bendasing yang kotor. Awak jumpa soalan ni yang purity of samples dekat dalam quick 4 hour 3. Kalau awak perasan, sample of iron core disebut impure ke, a sample of core tu yang asli dia. Once dah bersih, dah kilat kan, dah guna kertas pasir tu semua, baru dia keluar semua dia punya impurities. Okay, Miss. Thank you. Okay, right. So every time you got questions regarding yield, please set aside the mass of product given. Mass of product sajalah. Sebab hari tu saja saya bagi awak week 3 hour 3. Soalan berkaitan apa kita panggil tu? Percentage yield. Ramai tanya saya, tak boleh ke terus ambil? Bila minta percent yield, set aside dulu. Any mass of product given, itu adalah untuk this formula. Jangan cari mol, walaupun kita tahu perkaitan dia, reactant boleh dengan produk pun boleh. And satu lagi, please, yield can only yield ataupun this mass pure ataupun impure substance ke apa, dia hanya boleh dalam bentuk yang boleh kita nampak, dapat dalam form of apa? Mol kita nampak tak? Bila mol tak nampak, awak ada mol, awak masuk formula terus salah walaupun jawapan sama. Okay. Make sure yield. Maksudnya hasil dia tu. Okay, so theoretical yield macam saya cakap lah, dia adalah amount yang given by this chemical equations, but sometimes dalam soalan dia dah bagi tahu itu adalah theoretical yield. Kalau actual yield pula, selalunya dia cakap reactions of A and B is expected to produce 1 gram of something. So itu yang melalui reactions kita panggil dia actual yield, the one that we got from the reactions. Okay, boleh? Boleh. So kalau dia tanya what is the percentage yield if 3.5 gram of HF are produced, this 3.5 gram of HF are produced from the reactions. If they comes from the reactions means they are actual yield. Good. Yes, good. Okay, so non-face to face with 4 hour 2. Basically this is the question that we already apa kita panggil tu? Discuss, bukan. I already discussed in the video. Perasan tak? Perasan. Saya guna contoh ni sebab dia ada tanya semua. Sebab saya dalam video tu tak semestinya saya nak kena cerita setiap contoh, no. Saya tengok yang mana applicable, yang mana boleh relate, saya akan ambil satu sahaja. Okay, so what is the percent yield if the reactions 25 gram of P4 with 91.5 gram Cl2 produces 104 gram of PCl3. Kalau awak tengok semua dah ada value. Ni saya dah balance kan semua dah ada value. Lepas tu awak pun tanya, kenapa nak cari lagi? Kan dah bagi value kan? Betul tak? Dia dah bagi semua. Selama ni dia tak bagi contoh, dia tak bagi satu ni ke, dia tak bagi satu ni ke, dia cari benda ni ke kan? Ya. Tapi sekarang dia bagi mass of product. Kenapa tiba-tiba dia bagi mass of product? Sebab dia minta apa? Percentage yield. Bila minta percentage yield, terus come up, pop up to your mind dia punya formula. Apa formula percentage yield tadi? Yes, actual yield over theoretical yield. Actual yield comes from the reactions. Dia cakap reactions of 25 gram, 91.5 gram hasilkan 104 gram. Can I know this mass of product belongs to actual yield or theoretical yield? Actual yield. Actual yield. So, boleh tak kita sibuk cari dia punya molar mass kat sini and dia punya mol? Tak boleh. Jangan ganggu dia. Keep it aside. Okay. But then, do you still need to find mole for these two? Yes. Yes, because your aim now is to find percentage yield.
in the formula, you only got actual yield. What about theoretical yield? The theoretical yield is all about for PCl3 as well. In order for you to get another yield for PCl3, you somehow need to determine the limiting reactant. Okay? Okay. Right. So cari dua-dua mol untuk reaktan ni. So P4 kita tahu P dia 31 darab 4 dapat 124 dan kita dapat 0.2016 mol. For Cl2, each Cl got 35.5 gram per mole and then you got 271, 91.5 divided by 71. You'll get 1.2887 mole. So between these two, who's going to be the limiting reactant? Kita nak cari theoretical yield, means kita buatlah produk tu, reactant tu produk. 1 mole P4, 4 mole PCl3 comes from the theoretical. And then we have this mole, substitute into the relationship, then you will get a new mole of PCl3. Then we have this Cl2 compare with PCl3 comes from the theoretical as for the first line. Substitute this number and then you're going to get new mole of 0.8591 mole PCl3. Between these two, siapa yang akan jadi dia punya limiting reactant? P4. P4. So since P4 produces Fewer fewer mole. mole of PCl3, therefore P4 going to be the limiting reactant. Okay, dah tahu P4 jadi limiting reactant. Kita nak cari yield kan? Ya. Jadi ambil mol ni darab dengan Molar mass. Molar mass. untuk siapa? PCl3. PCl3. So good. Kita akan cari a new mass and then please define sikit kat sini. This is theoretical value. Nanti awak sabut PCl3 apa benda ni? Buat sikit theo belongs to theoretical. So terus darab masuk dapat 110.88 gram. Okay, nak tahu betul ke ni theoretical value? So we know theoretical value is the value expected from a perfect experiment. Perfect experiment maksudnya tak ada langsung uncertainty yang kita tak akan dapat 100%, betul tak? Betul. Okay, but then in reality sebab kita melibatkan transferring of solutions from container to container ke, kita ada buat filtrations ke, kita ada buat combustions ke, so somehow all the surroundings conditions tu dia akan membuatkan reactions awak berkurang dia punya efficiency. Jadi kita kena expect value of actual yield must be lower than that of theoretical. So kalau awak dapat mass of theoretical lagi besar daripada actual, maksudnya betul lah awak cari tu. Tapi kalau awak kira mass of theoretical awak lagi kecil daripada awak punya actual yield yang kita tahu datang pada reactions, means there must be something wrong with your calculation. So kena check balik. Dah tahu this value, terus masuk dekat dalam this formula. Make sure you first write these general equations. Then you substitute, lastly you're gonna get 93.8%. So kita check actual yield lagi kecil daripada theoretical. Contoh kalau awak tak faham lah maksud perkataan tu kan. Apa ni awak kata macam kan dia kata ni adalah actual, kenapa jadi theoretical ke apa? Awak faham macam ni je. Dia dah bagi. Takkanlah dia nak suruh cari benda yang sama kan, awak fikir macam tu. Kalau katalah awak tak faham the konteks ayat. Kadang ayat tu dia bagi berbelik tau, padahal dia nak bawa maksud yang sama je. Okay. Alright. So proceed to next question. Ammonia. Miss. So actually kalau yang dia bagi tu memang actual lah. No. Jangan percaya yang tu. Awak kena tengok ayat juga. Actual only comes from reaction. Yang tadi kita cakap dia actual sebab dia cakap bila reaction antara P4 dengan Cl2 yang ada certain amount ni, dia akan hasilkan 100 part. Sebab tu kita kata dia actual. Okay. Untuk soalan sekejap gini awak akan tengok dia macam dia tak lain lah, tapi ada satu word yang membuatkan dia ni maksud lain. Sekejap lagi soalan depan ni. Miss, Yes. saya nak tanya, untuk soalan sebelum tu, instead of using liter, bolehkah kita guna dm cube?
Boleh. as a volume. Boleh. Boleh kan? Ada masalah yang thank tadi you. This one lah. Ini. Boleh. Betul. Thank you. Tapi make sure decimeter cubic lah. Betul. Okay, thank you. Right. Right. Okay, ni dah tadi. Sekejap. Now, next questions Ammonia can be produced from the reactions of a metal oxide such as calcium oxide with ammonium chloride. So this is calcium oxide, this is ammonium chloride. How many grams of calcium oxide would be needed to react with excess ammonium chloride to produce 1 gram ammonia if the expected yield were 25%? Okay, so sekarang ni make sure balance dululah equations ni kan. Dah balance belum? Dah. Okay, bila dah balance, okay baca ayat How many grams of calcium oxide? Okay, dia cakap dia nak tahu berapa banyak gram of calcium oxide would be needed yang diperlukan untuk react with excess ammonium chloride. Okay, there are two things given, maksudnya two ways to interpret this sentence. Dia dah bagi tahu ammonium chloride is excess reactant kan? Ya. Okay, so obviously perlu tak nak cari the limiting lagi? Tak perlu. Tak perlu. Okay, satu benda settle, betul tak? Betul. Now, usually reactions will happen once all the limiting reactants has been used, betul? Betul. Tapi sekarang dia cakap berapa banyak CaO yang kita dah tahu the limiting reactant yang diperlukan untuk react dengan semua ammonium chloride. Faham tak? Tak faham? Okay, selalunya ayat dia, how many grams of calcium oxide would be needed to react with NH4Cl? Itu sahaja. Lepas tu awak pun buatlah. Awak punya stoichiometry. Contoh awak buat stoichiometry. Betul, awak tentukan limiting reactant, awak kira mass of CaO. Betul tak? Betul. Itu semua adalah actual kan? Kalau reactions dah bagi value dulu. Actual. Ya. Now, dia tanya how many grams of CaO yang diperlukan. Okay, kita tahu untuk reaction berlaku CaO must react with NH4Cl, right? Yes. Okay, as I mentioned earlier sebelum ni, reaction will only happen once all the limiting reactant has been used up, right? Yes. But then the excess tu kalau ada lebihan biar je lah, betul tak? Betul. Sekarang ni ayat ni kata dia nak cari mass of CaO yang kita perlu untuk react dengan semua excess ammonium chloride. Ada beza tak ayat dia? Semua tau, instead of guna yang part limiting sahaja. Semua. Ada beza kan? Okay, bila dia kata semua tu, maksudnya dia somehow belongs to the theoretical punya information tau. Bila dia nak cari ni. Mass yang kita nak cari sekejap gini ada kaitan dengan theoretical and etc. Jadi, sambung lagi sikit ayat. Maksudnya ada beza lah, saya nak bagi tahu tadi ayat ni dia bawa maksud lain juga. Selain daripada dia bagi tahu NH4Cl excess, sekarang kita ni kena cari berapa mass yang perlu untuk semua NH4Cl ni habis. So nak cari teori dia. By teori macam mana? Boleh? Boleh. Okay, so dia sambung lagi. Sambung banyak pula ayat dia. To produce 1 gram ammonia. Okay, 1 gram ammonia ni sekarang, they belongs to reactions, right? Yes. So it belongs to reactions, dan ammonia kita tahu on the product side, this is actual or theoretical? Actual. Okay, good. So you've got informations about actual, you know already your ammonium chloride gonna be the excess reactant, so you don't need to show the limiting or excess punya reactant determinations. Then the sambung. If the expected yield were 25%. So another information is given here about percentage yield. What do you know about percentage yield? What do you have in the formula? Actual yield. Times with 100. 100%, then you get this number kan?
Yes. So Yes. from this percent yield given in here, what kind of information you gonna get? Theoretical. Percentage Yes, yield. kita akan cari theoretical lah Wak. Percentage dah bagi. Ni kita masuk dalam formula ni. Nampak tak? Nampak. Okay. So kita tahu dah actual yield. Kita dah tahu yield juga kan? 25 bahagi 100. Lepas tu theoretical yield naik 1 bahagi 0.25. Nanti dapat 4 gram of theoretical yield. Boleh? Boleh. Sekarang ni kenapa dia bagi theoretical yield? Sebab kita nak cari mass yang untuk semua benda digunakan. Sebab tu kita relate to theoretical. Bila hanya berlaku certain, itu adalah real reaction. Kalau yang kita anggap 100%, maksudnya semua akan digunakan, kita panggil in theory. Boleh? Faham ke yang tu? Faham. Okay. So theoretical yield awak sekarang 4 gram. Boleh tak kita cari mass untuk CaO guna information pasal NH3? Mass ni. Boleh. Okay. Boleh. Kenapa tadi saya tekankan CaO yang kita nak cari sekarang adalah yang based on theory, bukan lagi actual. Saya risau awak dah cari theoretical yield, tiba lagi bila nak buat stoichiometry awak pergi ambil 1 gram. Sebab tu kita kena faham ayat tadi tu. Okay? Okay. Jadi awak pergi ambil 1 gram. Sebab awak fikir logik satu lagi. Dia dah minta awak cari, tiba-tiba takkanlah dia nak suruh, dia tak suruh awak buat apa-apa dengan apa yang awak cari kan? Betul. So kita akan ambil 4 gram punya mole. So kita cari mole of NH3 yang theoretical dapat 0.2353. And then kita nak kena buat stoichiometry dengan siapa? NH3 dengan? CaO. So 2 mole NH3 comes from 1 mole CaO. So kiranya this horizontal bar sekarang maksud dia dia dihasilkan daripada siapa? Inilah ayat dia. So lagi senang guna this bar. So we have this 0.2353 mole. Cross multiply, you'll get half of the value, which is 0.1176 mole CaO. So the 0.1176 mole CaO times with Ca is 40.1, O is 16. So 56.1, you will get 6.60 gram of CaO. Okay. Okay. Alright. Okay, last hour, final hour. Ni yang saya cakap kita akan guna purity of samples punya percent. Okay, 7 gram of impure sodium carbonate crystal Na2CO3 10H2O. This dot ni bukan salah, dia adalah perkaitan yang samalah, dia darab. Tapi dia dekat. Dia dalam satu compound. Was dissolved in distilled water. Bila kita sebut distilled water, Wak, bila dalam reaction tak perlu tunjuk pun tambah water tu. Kenapa tak payah tunjuk? Awak nampak tak dia dah ada water dalam ni? Nampak. So kiranya dia dah included dah. Okay, so bila kita kata was dissolved in distilled water and made up to 250 cm cubic. Okay, bila awak nampak first sentence ni, saya buat warna biru. Kenapa yang second sentence saya buat warna merah? Sebab warna merah ni pula dia cakap 25 ml of this solution requires 39.6 cm cubic of hydrochloric acid for complete reactions. Okay, do you still remember the concept of dilutions I've talked before? Yes. Yes. Now, the blue one belongs to the concentrated solutions. Once we add distilled water to it like this, we're gonna get 250 ml comes from this volumetric flask. Faham? Faham. Faham. But for the reactions to happen,
only 25 ml of these solutions is taken using this pipette, 25 ml pipette yang reach this calibration mark, kita panggil 25 ml, kita akan transfer into this volumetric flask. Ataupun kalau bukan volumetric flask, silap, yang ni dilution kan. Dia akan masuk dekat dalam conical flask. Okay, kita akan ambil 25 ml sahaja. And once kita dah masuk 25 ml dalam conical flask, you gonna react with hydrochloric acid. Then only hydrochloric acid comes to the equations. So banyak ni sahaja. Jadi kalau awak nak buat any calculations tu, kita akan kacau yang part merah ni sahaja. Part biru ni selalunya kita set aside. Bila ditanya pasal concentrated punya solution or stock solution, baru kita kacau yang biru. Faham tak yang tu? Faham. Ni faham Okay, now. So sekarang ni soalan pertama dia minta awak write an equations for the above reactions. This above reactions is between sodium carbonate crystal and distilled water or sodium carbonate crystal that has been dissolved in water together with HCl. Yang pertama tu yang HCl. Yes. Yang kedua. Yes, reaction dengan yang kedua sebab bila dengan water kita buat reaction ke? Tak. Water dia dilutekan sahaja. So sekarang ni kita akan ada Na2CO3 10H2O react with HCl. So kita expect macam mana nak tahu dapat produk apa? Obviously this is salt. This is salt pula, sorry. This is base. Sebab apa base? Sebab dia ada carbonate ion ni. And then HCl is acid. Acid and base to give you acid and base react, dia undergo neutralization reaction, dia dapat salt. NaCl is your salt. Apart from that kita akan dapat water. Tapi awak kena tengok dalam awak punya substance kita ada C kan. So maksudnya kalau ada C juga dia akan ada satu lagi byproduct which is carbon dioxide. Dah balance belum? Belum. So tolong balancekan. Macam mana nak balance dia? Na ada berapa? 2. Okay, Na ada 2. Bila Na ada 2, Cl pun ada 2. Jadi kena letak 2 kat mana pula? Dekat HCl. HCl. Bila 2 letak kat HCl, dekat H ada 2 H. H ada 2 tambah lagi. Ni ada H lagi kan 20. So ada 22. Okay, kena check kat sini. Kalau 22, sini letak 11. Okay, lepas tu tinggal O. O sekarang datang pada sini. Kita 13. ada 2 tambah 22. 2 tambah 22. 2 tambah 11. 13. So 13. Macam mana 13? Sini dah ada berapa? 10 kan? Tambah 3. Okay, cukup lah. So tambah 2, 11. So dah balance ni barulah reactions yang dah balance ni baru boleh kita guna untuk buat calculations lain. Okay? Siapa ada masalah nak balancekan benda ni? Kalau ada masalah tanya saya siap-siap. Tahu tak mana datang 13? O? Yes? Actually tadi kita ada skip satu soalan. Soalan mana? Face to face Week 4 hour 2. Face to face week 4 hour 2. Ni. Apa miss yang ada Soalan dia start dengan yang ada silver nitrate tu. yes. Sekejap. Tak include lah. Ini soalan baru lah buat. Saya tambah dah itu. Tak boleh, sekejap lagi kita tengok boleh tak soalan tu? Saya teruskan ni dulu, sekejap lagi saya tengok sekejap. Okay. Right. Mana tadi soalan ni kan? Okay. Untuk balancing ni boleh tak? Boleh miss. Okay. So untuk balancing, okay, dah tahu dah. So sekarang ni untuk next question, dia minta awak calculate the mass of
Na2CO3 10H2O in 250 ml. Tapi reactions berlaku dalam 250 ml ke? Tak. Jadi tolong fokuskan any calculations regarding this untuk sampai ke 250, settlekan yang kecil punya part dulu. So information given in here is belongs to this 25 ml and 39.6. Kecuali 7 gram ni lah. 7 gram ni saya saja je tunjuk kat sini sebab dia datang pada spesies yang sama. So 7 gram tak masuk lagi tau dalam ni. 7 gram ni awak nampak perkataan ni impure kan? Ni untuk soalan yield sekejap lagi. The purity of samples. Okay, sekejap. So now, kita tahu dia ada 39.6 ml and 0.12 molar. So boleh tak kita cari mol kat sini? Boleh. Boleh. Untuk dia ni, boleh ke kita cari mol dengan 25 ml sahaja? Kita ada 25 ml je, tak ada molarity. Boleh tak kita cari mol dia? Tak boleh. Tapi boleh tak kita cari dulu untuk dia ni? Boleh. Sebab these two got relationship between one another. So once you got this number of mole, you can always find the number of mole for this kan? Yes. But for the number of mole obtained in here later, it belongs to only 25 mil. So untuk dapat 250 mil, kenalah buat something pula. Faham tak? Nampak tak dia punya flow? Nampak. Okay, right. So now, calculate the mass. So kita akan start dengan number of mole macam kita cakap tadi. Okay, and then mole in here dah dapat 4.752 mole of 10 power of negative 3 mole. Since we want to find the mass of Na2CO3 relying on HCl, we're gonna do a stoichiometry between these two species. 2 mol dapat this number of mole, untuk 1 mol bahagi dengan 2 daripada dia, dapat 2.376 10 power of negative 3 mole Na2CO3 10H2O. So this mole belongs to how many mils? $25. 25 mil, good. But now the questions wants you to find for 250 mil kan? Yes. Okay, macam mana nak cari dia? MV. Okay, itu kalau guna formula boleh tak kita guna stoichiometry juga? Awak ada mole kan? Yes, yes. Awak tahu mole Okay. Okay. Awak tahu this mole belongs to 25 mil kan? Yes. Buat stoichiometry guna formula pun boleh, stoichiometry pun boleh. Kalau nak stoichiometry 20 this mole dengan 25 mil. Nak tahu 250 mil, buat pula bawah dia, nak cari mole. Nampak tak? Yang ni. Yang ni kan saya cari mass dulu tau. Nampak tak? Dia ada 2 cara. Okay, you first find the mass. Macam nak cari mass, dapatkan dia ni dulu. Dapat dia ni, buat stoichiometry dia ni. Ataupun awak cari mole guna stoichiometry dan only awak kira guna untuk 250 mil. Both way pun mendapat jawapan yang sama. Faham tak yang ni? Okay. Ni yang ni kiranya 2.376 ni untuk 25 mil. So kita cari mass dia dulu sebab dia minta mass. Cari mass untuk 25 mil dulu. Dapat mass untuk 25 mil, masuk dekat sini. Setiap 25 mil ada 0.8 gram. Setiap 250 mil, sebab kita nak cari 250, dia akan jadi 6.80 gram. So maksudnya mass yang kita dissolve tadi adalah 6.80 gram lah. Alright. Okay. Next question, what is the percentage? Yes. Kalau number of mole tu saya terus times 10 dan seterusnya saya calculate max tu boleh tak? Times dapat 10 jawapan yang sama. Times 10. Dapat jawapan sama. Dia, I rasa dia bagi je in terms of calculations tu. Tapi you kena emphasize sikit lah.
that this mole ni nanti awak tulis dalam kurungan ke 25 mil, bagi tahu yang they belongs to how many mil. Boleh tak? Boleh. Dia diterima Thank tapi you. you please define first. Okay. So what is the percentage of purity? So the one that we got in here is the pure or impure. Dia dah undergo reaction kan? Dah. Pure. Pure ke? Pure. So 6.8. Kita ada tak impure punya mass? Ada 7. Berapa? 7. 7. Bila kita tengok value dia, impure patutnya lagi berat lah daripada pure kan? Betul. So nanti masuk dalam formula, dapatlah 97.1. So kiranya dia punya percent of purity dia agak tinggi lah. So dapat 97.1%. Oh, saya tengok soalan, betul lah soalan tu soalan baru Masa saya tengok soalan face to face tu yang silver nitrate tu Kenapa saya rasa saya ada buat Tak apa, kita go through je tengok soalan ni, saya tak ada buat kat atas ni. 25 mil ni yang for our two face to face tau yang Mak cakap tertinggal tadi. Okay. A 25 mil of 0.050 molar silver nitrate solution is mixed with 25 mil of 0.050 molar of calcium bromide solution to give 0.015 gram of silver bromide. We know silver nitrate AgNO3 plus with calcium bromide CaBr2 to give silver bromide AgBr dan juga calcium nitrate lah CaNO3 Okay, itu awak punya ni lah chemical equations. Write the balance chemical equations. So tolong balancekan lah, it's just inspection. Tapi make sure ada 4 species yang saya sebut tadi. Determine the limiting reactants. So what is the first step do you need to do for this? Find mole. Mole kan? Mole. You are given volume, you are given molarity. You can find number of mole for both. Okay. Coefficient dia sama tak? Yang awak dapat dalam balance chemical equation tu? Sama. So by right sama je lah dia punya ni. Siapa limiting reactant awak? AgNO3. AgNO3. Okay, AgNO3. Calculate the percentage yield of silver bromide. 0.015 gram tu mass siapa? Actual or theoretical? Actual. Macam mana nak cari theoretical punya mass? Molar mass AgBr darab dengan mole of AgNO3. Yes, mole of yang kita dapat tadi tu. So nanti dapatlah dia punya percent yield dapat berapa lah sekali? 6.39. 6.38. Okay, samalah lebih kurang, maksudnya to a matter of you rounding off the value within the working. Okay, so nampak tak dia punya flow lebih kurang, tapi bila percent yield tolong set aside the mass of product tu kalau dah given dari awal. Okay. Miss, so Yes. example I punya answer dengan dia punya answer, decimal point dia lain, so kira whose answer is right? Usually dia tak adalah right or wrong. Usually if you keep the decimal places up to 4 decimal places throughout the ni ataupun 4 ke 3 ke, not too small in terms of decimal place, towards the end kita akan ada range tau untuk you punya jawapan. Tapi range dia tak besar sangat lah, maybe 0.05 je ke, so dia akan tengok kat situ. So itu ya sebabnya kena simpan banyak sikit dari awal. Sampai ke bawah. Okay. Okay. Dia tak banyak lah 6 point yang tadi 87 dengan 88 ataupun 88 dengan 89. Dia sikit je, dia still dalam range. Selalunya 0.05 ke itu range dia. Tapi kalau dah sampai 0.1 dia punya beza tu yang tu dah kira jawapan lain lah asing. Dah tak kira markah dia dah. Okay. Now last tutorial question. A sample of 1.55 gram of iron ore. This iron ore is impure or pure substance?
Impure. Impure. Okay, good. Is dissolved in an acid solution. Okay, so basically impure substance ni, the concentrated version one, dia akan dissolve in acid solution. Bila dia dissolve in acid solution, they not necessarily to do the reactions. They simply macam pecahkan daripada Fe. Bila react dengan HCl ke ataupun H2SO4 ke, dia akan jadikan the solid to become aqueous state. Untuk jadi solid to aqueous state, dia kena release elektron kan? Yes, Miss. Okay, so basically this step dia a matter of from Fe to become Fe2 plus sahaja. Sebab tu dia cakap bila masuk dalam acid solution, dia belum buat reaction, dia hanya convert sahaja Fe jadi Fe2 plus. Okay, the solution formed, okay, yang bila kita dissolve ni, they formed is then titrated. Bila buat perkataan titrated ke, reacted ke, maksudnya dia dah buat, dia buat apa? Titration. Dia buat titration lah, maksudnya dia buat reaction lah kan? Yes. Dekat second sentence ni baru reaction kita berlaku. The solution form is then titrated with KMnO4 which oxidizes Fe2 plus to Fe3 plus. Nampak tak? Bila dah react baru dapat benda ni. Fe2 plus jadi Fe3 plus. While MnO4 minus ions comes from the KMnO4 are reduced to become Mn2 plus ion. So basically, these questions didn't even give you these balance equations, right? Yes. You have to create this on your own. Jadi, kalau kata awak nampak KMnO4. Okay, KMnO4 bukan semua masuk KMnO4 tau sebab soalan dah bagi MnO4 to MnO4 minus, guna MnO4 minus sahaja. Okay, dia sama je. Kiranya K ni is just spectator ions. Dia tolong bawa sahaja masuk ke dalam solution tu. Tapi yang react tu adalah MnO4. Okay? Okay, Miss. Okay. So now, disambung. 92.95 mil of 0.02 molar KMnO4. So they belongs to MnO4 minus here is required for the titrations to reach equivalence point. Bila sebut equivalence point, then only reactions happen, completely occur. Jadi, awak dah keluarkan this, kita panggil tu, this reaction. Boleh tak saya tahu apa jenis chemical reaction ni? Adakah dia apa? Apa nama reaction ni? Oxidation. Redox. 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 Redox ada dua-dua. Okay, this is redox reactions. How are you going to balance redox reactions? Can you simply take this number and bring it forward until the end of your calculations? No. No, in order for you to do the calculations, you must first have Balance equation. yes, balance equations. This is not yet balanced. How are you going to balance this equation? By using which method? Ion electron method. Ion electron method together with Inspection. inspection method. But then what is the first step you need to do to balance these equations? Split up. Apa dia? Apakah? Split to two half reactions. Yes, split to two half reactions which are Oxidation and reduction. oxidations and reductions. Kenapa saya cakap Fe2 plus to become Fe3 plus? Macam mana kita nak tahu diorang ni yang ada kat oxidation? Apa maksud oxidation? Tambah charge. Lose electron. Electron. So electron should be on the right or on the left? On the right. On the right. So how do you know on the right? By looking at which number? Charge. Charge awak. Positive 2, positive 3. Nak tambah elektron sebab nak bagi balance, right? Yes. Dia nak bagi balance. Balance kita nak dapat berapa? 3 ke 2? 2. Untuk dapat 2 dari 3 nak kena buat apa? Tambah Satu elektron. So saya terus je buat. Saya tak ada pun tunggu bawah-bawah. Okay, next one. Macam mana nak balance kan? Yang ni ada O, yang tak ada O. What's the first step? Tambah Yang water. banyak?
4. Good. You're gonna add 4 H2O. Once you have H in here, you got no H in here. What should you do? Tambah 8 hydrogen ions. H plus. Nak tambah 8 sebab nak bagi sama kan? Okay, once dah dapat 8 H plus, apa kita nak kena buat? Ni tadi kita buat apa? Check charge kan? Tambah Check dulu. 2 elektron dekat Berapa 8 elektron? plus 8 Tambah Sabar, jangan masuk elektron lagi. Ni, kira ni dulu. 8 tambah berapa? Ni berapa? Negatif 1. Negatif 1. Total up 7. Yang ni positif 2 dengan kosong. Positif 7 dengan positif 2. Siapa yang kita nak tambah elektron? Positif 7 ke positif 2? 7. Tambah berapa banyak elektron? 5. So tambah 5 elektron. Sekarang ni dah boleh ke dapat net equation? Boleh sebab atas tak ada elemen. Yes, aim of our net equations is to eliminate the electrons. Once electrons is eliminated, then only reactions will happen. Yang ni yang kita akan belajar lagi nanti untuk electrolysis ke apa next sems. Okay, so kena make sure, kena darab dulu bagi sama dia punya number of electron. Then only we can cancel them out. Yang ni set dia tak payah buat tau, saya saja tunjuk balik sebab sama je. Cancelkan elektron, barulah nanti kita dapat the net equations in acidic medium. Soalan tak minta pun acidic medium kan? Selalunya kita akan stop sampai acidic je unless stated nak sampai basic medium ke. So tolong fixkan awak punya arrow in here so that awak nampak siapa belah kiri, siapa belah kanan. Okay? Miss, Okay, Miss. Alright. So next Miss. question dia minta, yes? kiranya kalau yang tu kan dia tak minta in apa Acidic base or kan. basic. So kalau saya buat basic boleh ke? Boleh je. Okay. Alright. Okay, so calculate the percentage of the iron in the sample. Dia minta percent, dia minta iron. Dia tak cakap purity of iron. So by right, this is purity of iron lah kan? Sebab we are talking about the iron. So purity dia, betul tak? Sebab iron now, itulah percentage of iron in the sample, right? Betul tak? Okay, untuk awak buat soalan seterusnya, awak dah tak boleh ambil Fe2 plus yang Fe3 plus to become MnO4 minus to become Mn2 plus. Awak kena ambil yang dari balance equation awak tadi, bawa ke bawah. Walaupun nanti awak akan jumpa dalam soalan Parsius, walaupun dia bagi statement pula bawah tu. Kadang-kadang tu dia bagi statement benda yang sama. Dia nak cakap spesies yang sama tapi dia nak kelirukan awak. Dia bagi dalam maksudnya compound yang stable, bukan dalam ion. Jangan tertipulah yang tu. Kalau awak ambil yang belum balance, memang totally out punya answer. Jawapan terus lain. We are talking about calculations regarding balance equations only. If they are not balanced, all the values semua tu, dia bukan lagi belongs to this reaction. Okay? Okay? Miss. Okay. So sekarang ni, you have informations about 92.95 mil of 0.02 molar KMnO4, right? Awak ada info pasal dia kan? Yes. Dia awak nak cari pasal apa? Fe kan? Fe. Jadi boleh tak daripada MnO4 minus nak cari Fe punya value? Boleh. Boleh. Kita nak buat apa? Boleh. Compare. Stoichiometry lah. Benda compare tu kita panggil stoichiometry. Okay, first cari dulu number of mole for this MnO4 minus ion. So kita akan dapat this value. Mana dapat sebab 0.02 dan ni tukar jadi liter darab dengan 0.09295, you'll get this mole. And then once dah dapat this mole, tak payah dah nak buat limiting reactant ke apa. Terus je lah cari untuk dia ni. 1 mole MnO4 minus akan ikutlah sama je kalau awak nak guna Fe2 plus boleh, Fe3 plus boleh, sama sahaja. Macam ni kita buat dengan Fe3 plus. Okay, so kita akan dapat
Silap lah. Ni silap tau. Ni patutnya MnO4 minus. Adalah tu saya salin mana. Tahu. Ni MnO4 minus tau. Okey, madam. Okay. So bila kita darab 5 bahagi 1 dah dapat 9.295 10 power of negative 3 mole Fe2 plus. So this gonna be your number of mole. Number of mole. Terus ke boleh dapat percentage of iron? Darab dengan molar, miss. Yes, darab dengan molar mass Fe sahaja dulu. So Fe kita tahu 55.9 gram per mole, nanti dapat 0.520 gram. So 0.520 gram and 1.55 grams. Who's got bigger number? .52 ke 1.55? 1.85. 8. 1.55 kan dia bagi dalam soalan tadi? Okay, so betul lah kalau ikutkan impure lagi besar daripada pure. So kita masuk dalam formula percentil dia, percentil lah. Percentil ke ataupun nak tulis purity of sample, percent of purity. Dapat 0.52 bahagi 1.55 times 10 times 100%. You will get 33.5% only. Okay. Okay, miss. Alright. So, habislah untuk kita punya soalan tutorial. So, kita dah belajar isotopic notations. Ada yang tanya saya untuk soalan enrichment tu kot, tapi saya tak sempat reply. Dia cakap kalau dia tak bagi neutron number, kita ambil isotopic mass ke? Okay, awak refer balik the meaning of isotopes. 2 or more atoms with the same number of proton but different number of neutron. Make sense tak kalau saya cakap isotopic mass tu adalah the nuclear number? No. People, make sense tak? No. Sebab definition dia cakap isotopes is 2 or more atoms with the same number of proton but different number of neutron. Bila proton plus neutron kita dapat apa? Nucleon. So betul tak isotopic mass tu belongs to the nuclear number? No. Apa pula? Yes. Isotopes tu kan maksud dia 2 or more atoms with the same number of proton but different number of neutron, right? Yes, Yeah. yes. We know proton plus neutron gives you nucleon, right? Yes. If the questions already states proton number of Cl is 35, let's say. Okay. Write the isotopic notations if given to you atomic mass the isotopic mass for each Cl isotope is 35 and 37 AMU respectively. Boleh tak saya cakap 35 pula katalah proton number 17. Maksudnya awak punya notation nanti Cl 1735, satu lagi Cl 1737. Betul tak? Betul. So isotopes tu lah nuclear number kalau awak nak kena buat notations. Okay, type of abundance ada berapa jenis? 3. And Ratio. decimal Ratio. Apa beza average atomic mass dengan relative atomic mass? Molekul dengan atom. Apa molekulnya ni dua atomic? Tak. Unit. Saya tak suka unit. AAM ada unit. RAM ni tak ada unit. Aku jangan guna AAM tau. Ni saya nak buat ni apa kita panggil tu? Summary. Okay. Saya tu je kena tahu untuk 1.1. Untuk 1.2 chemical formula berapa jenis awak belajar? 2. Apakah? Empirical. Empirical and molecular formula, kita akan guna dua data. Sometimes dia bagi compositions data. Compositions data usually dah bagi dah mass carbon, hydrogen, nitrogen. Tapi yang so far kita jumpa and quite popular is combustion data where you have your compound, tak kisahlah ada hydrocarbon saja ataupun ada heteroatoms as well, react with O2 to become CO2 and H2O. So somehow in order for you to get the
empirical formula, you need to first find the mass of that particular element in the informations given. Let's say you have carbon dioxide, kena relate pada carbon dioxide mass. Kalau ada water, kena relate pada water molecule punya mass. Concentration measurement, ada berapa banyak concentration measurement yang kita belajar? Enam. 6 molarity, percentage by mass, percentage by volume, mole fraction dan juga density lah. Bila soalan kena buat assumption? Bila kita nak buat soalan kena involve assumption? Bila dia bagi Bila info data. dia tidak cukup. Bila dia bagi tu data sahaja dan juga nak proceed tu jawab soalan tak ada cukup information. Berapa banyak assumptions yang boleh buat dalam satu soalan? Satu sahaja. Boleh tak kita guna assumption yang sama tapi beberapa kali? boleh. Okay, right, good. And then as for dilution kita tahu kita akan ada stock solution dan juga diluted solution. So basically daripada stock nak jadi diluted, kita hanya akan tambah distilled water. But in order for you to do the dilution concept, kita akan guna banyak dekat stoichiometry. Kalau awak perasan tadi, awak kena guna formula apa? Apa formula dia? M final, V final, M initial sama dengan M initial dan V initial. Okay, betul. Awak akan tahu konsep ni sebab nanti untuk awak punya lab pun kita akan guna ni untuk first 3 experiment, and your practical test will also rely on this concept, dilution, and also the titrations. Okay, and then stoichiometry balancing equation ada 2 jenis. We have Inspection method. inspection method dan juga electron method. Yes, you go through the 2 methods. Okay. But then you also need to know what kind of equations lah. Kita ada chemical equations dan juga redox reactions. As for stoichiometrical calculations, you need to first, find the number of mole. Once you've got the number of mole, if the questions ask to find the mass of product, please don't skip the limiting reactant determinations, okay? Boleh guna sama ada reactant product ataupun reactant, and then proceed to the calculations. If they give you in mass, you can find number of mole by dividing with molar mass. If you are given molarity and also volume, you can do the MV over thousands. If they give you volume only with the conditions of STP or RTP, relate it to the 22.4 ataupun 24 liter for each 1 mole. Okay, boleh ke? Boleh. Last one, we learned about percentage yield or purifications of sample. They are kind of similar but different from one another. As yield only focus on the product, but purifications, we talk about the thing that has undergone the reactions, we call it as pure substance. The one that hasn't undergone the reactions usually comes from the impure substance or core ataupun sample of something that hasn't undergone reaction. Macam perasan dia akan kata buat dilution ke sebelum buat dilution tu, tu semua belongs to impure substance. So, kalau ada soalan berkaitan percent yield, kalau dia bagi mass of yield, set aside. But please label dulu dia tu actual ataupun theoretical. Itu sahaja untuk chapter 1. Okay, now proceed to, wow, ramainya dah terkeluar. Terkeluar ke tak masuk tadi? Now proceed to enrichment discussion. Do you still can see my slides? Yes, miss. Okay, as for enrichment, bromine has proton number of 35. Proton number boleh tak saya tahu apa simbol dia? Z. Z. Bawah ke atas? Bawah. Sebab tu bila soalan minta write the notations for all isotopes of bromine, this is Z, this is A. Okay. Sekejap, dia bagi, tak habis lagi dia. Figure 1 shows a mass spec of bromine. So mass spec kita tahu dia akan bagi abundance on your y-axis
and also M over E ni belongs to isotopic mass lah awak sebenarnya. 79 and 81 sahaja dia bagi. Macam kita cakap tadi, definitions of isotopes, dia cakap atom that has different number of proton, same number of proton but different number of neutron. In other words, their nucleon number. So you can simply take this number and put it as A, 79 and 81. Okay? Okay. Alright. So next one, calculate the relative atomic mass of bromine. In order for you to calculate the relative atomic mass, can you skip the average atomic mass calculations? Cannot. No. You must first go through the average atomic mass, then only you can do the relative atomic mass. So simply substitute everything into the formula of summations relative atomic mass times with the, kita panggil apa ni? Abundance kan? Abundance. Yes, and then plus, sebab ni for each species. Ini species untuk bromine 79, ini bromine 81. Okay, letak bracket divided by 51 plus 49 should make up to 100. Lastly, you'll get 79, ya Allah. Celaru animation dia. 79.98 AMU as for average atomic mass. Untuk relative atomic mass, kita kena includekan 1/12 carbon 12. And then kita kena cancel these 12 and 12, AMU and NMU. Lastly, they'll give you 79.98 on D without unit. So, markah kat mana? 3 markah, 4 markah. 1, 2, 3, 4. Next one, boleh saya proceed? Boleh. Okay. Next one, yeah. Yang 12C atom AMU tu tak ada nilai apa-apa. Kat mana? Yang 12C atom AMU tu. Tak ada lah. Ini je 12 dengan 12. Kita nak cancel sebab tu last kali jawapan kita sama cuma tak ada unit. Oh, okay. Okay. Next one. A reagent bottle contains a stock solutions of 0.90% by mass. So this is percentage by? Percentage by mass. Yes, percentage by mass. Ada mass solute over mass solutions. Okay, settle. The density of solutions is 1 gram per centimeter cubic ataupun per mil lah. The mole fractions of NaCl. Untuk cari mole fraction kena ada apa? Mole solute dengan mole solution. Mole solution. Okay, saya nak tanya boleh tak kita senang-senang dapat mole solution dari mass solution? Tak. Never never tahu awak, tak ada. Mole solution tak pernah ada. Mole solution memang kena solute plus solvent. Okay, just bear in mind lah sebab nanti memang akan ada yang buat mole solution. Tak pernah ada. Memang ada solute plus solvent sahaja. Mole. Okay. So mole fraction, so you somehow need number of mole. At the moment you only have percentage by mass and density. Can you straight away do this reaction, do this working and these calculations without without making assumptions? No, jadi perlu assume. Awak nak assume apa? 100 ml. Apa? Awak nak assume apa? Assume mass of solution. Yelah, dekat mana? Percentage by mass ke density? Percentage by mass. Untuk kali ni saya akan tunjuk dua-dua method tau. Untuk soalan ni assume percentage by mass pun dapat jawapan sama dengan assume density. So saya start dengan yang assume percentage by mass dahulu. Keluarkan formula ni dulu. And then kita tahu kita nak assume mass solution. So bagi tahu your assumption. Assume, okay satu lagi Wak. Bila soalan dah bagi, mana saya punya pointer tadi? Ni. Bila soalan dah bagi 1, 2, 3. Awak kena cari ikut turutan 1, 2 dan 3. Sebab tu kena hati-hati. Kalau contoh awak guna density, awak tak boleh lagi dapat molality. Tak boleh dapat mole fraction sebelum molality.
tu dikira awak punya ni mungkin silap lah. So awak kena ikut nombor 1, nombor 2, nombor 3, ikut turutan. Okay? Kan ada soalan kan kadang dia tak tunjuk kan 1, 2 ni dia terus je. Tu tak kisahlah asalkan dapat. Faham? Faham. Okay. So bila kita assume mass solution, kenapa kena assume mass solution kita guna 100 gram? Sebab Senang 100%. Yes, kita relate je lah sama dengan 100. Tapi boleh tak kalau nak guna nombor lain? Boleh. Boleh. Alright, bila kita assume mass solution 100 gram, you're gonna get mass solute of 0.90 gram. From this mass solute, you can find apa? Kita kan kata ikut Solvent. flow kan? Kita ikut solvent. flow dulu lah. Lepas mass solute, kita carilah mole solute dulu kan? Okay, so kita cari mole solute dulu. Mole solute ni 0.90 gram. Molar mass kita siapa punya ni? 58.5. Siapa solute awak? NaCl. Yes. Bila solute NaCl, solvent siapa? Dia ada cakap tak dalam tu? Water. Good. Okay, so dah cari mole solute. Okay, good. Dapat mass solute, mole solute. From mass solution and mass solute boleh cari? Mass solvent dulu. Mass solvent dapat 99.1 gram. Kita nak cari mole fractions, right? Mole fraction kena ada mole solute dengan mole solvent. Lepas tu mole solute tambah mole solvent. Macam mana nak cari mole solvent? Minus. Minus? Bagi Mass 18. Bagi molar mass. Molar mass. Mole guna ni juga. Tapi tadi kan kita tahu dah siapa solvent kita kan? Yes. Yes. So bagi tahu lah solvent kita siapa? Solvent kita water. Mana tahu water dia tak bagi tahu dalam ni. Tapi kita tahulah. Sebenarnya kita tengok density, kita tahu dah 1 gram per mil ni air biasanya. So 5.5056. Untuk cari mole fraction, kena guna this formula, mole solute over mole solution. But please bear in mind, dia tak ada pun benda yang terus end solution. Memang kena solute plus solvent, tambah-tambah kalau dah bagi solute punya value. So nanti awak ambil je this mole, letak dekat atas sebab dia minta mole fraction untuk solute. Divided by mole solution adalah 5.5056 tambah with 0.01538, you'll get 5.5210 mole. Nampak tak saya keep to 4 decimal places juga? 1, 2, 3, 4. Even sini 1, 2, 3, 4. Boleh tak saya tahu 5.5210 in significant figures? Berapa significant figures? 5. Significant figures adalah start pada nombor yang integers, nombor 1. Kosong tak dikira lagi. Kalau macam ni, berapa significant figures yang 0.1538 ni? 4. So kalau soalan dah cakap keep your answer to 4 significant figures. So hati-hatilah dengan berapa value yang awak tinggalkan. So this gonna be your mole fraction of solute. Okay. Next, untuk method number 2, kita assume guna density pula. So kalau assume density, nak assume siapa? Volume solution. Berapa kita nak assume? Volume solution. 1000 ml. Apa? 1 liter. 1 liter lah kan. Walaupun sini mil, tapi kita gunalah 1 liter sebab takut nak guna tempat lain sekejap lagi. Okay, so kita guna 1000 mil lah. Kita akan dapat mass solution 1000 gram. Okay. Lepas tu, once kita dah buat assumption mass solution, kita nak cari mole fraction, kena cari mole solute semua juga kan? Yeah. Sekarang kita baru ada mass solution. Macam nak cari mass solute? Macam nak cari mass solvent? Kita terus je ambil end solution. Boleh tak kita terus cari end solution? Tak boleh. Tak boleh. So awak nampak tak awak ada info pasal percentage by mass? Yes, ni. Dalam percentage by mass ada tak mass solution? Ada?
Ada. Boleh tak kita substitute this value masuk dalam ni dulu untuk dapatkan mass solute? Boleh. Boleh. So buatlah macam ni, dapatlah mass solute awak. 0.9 bahagi 100 darab 1000 dapatlah 9 gram. Dari mass solute kita nak cari apa untuk mole fraction? Mole. Yes, mole solute. 9 gram bahagi dengan 58.5 dapat 0.1538 mole. Saya nak tanya, beza tak mole tadi dengan mole sekarang? Method 1, method 2. Sama je. Beza lah awak. Beza. Beza. Dia akan lari 1 titik perpuluhan. Sebab tadi kita assume 100, ni kita assume 1000, right? Dia akan lari, awak nampak. Tapi sekejap lagi jawapan last sama. Sebab conversion awak, sekejap lagi dia sekata. Kalau awak perasan sekejap lagi. Okay, lepas tu bila dah tahu dia punya mole solute, baru kita settle pula mass solvent. Tadi mass solvent kita 99.1. Sekarang mass solvent kita 991. Sebab itulah dia beza awak. Sebab tu value sini beza sikit. Sebab dia punya assumptions dah lain. Nampak tak? Awak gunalah nombor apa? Boleh-boleh je. Okay, lagi. Dah tahu mass solvent nak cari? Mole solvent. Mole solvent tadi 5.50555 something kan? Ya. Dah jadi 5.5. Tapi salah ke? Tak salah sebab soalan masih minta mole fraction dan awak masih boleh cari. So nanti last kali dapat value yang sama. Okay, boleh ke dua-dua method? Saya tunjuk je. Boleh. So next one is for ni dia tanya molality kan. Ambil je balik. Mole untuk solute tadi divided by awak punya mass solvent. Kalau tadi 99.1 gram, jadilah 0.0991. Tapi kalau tadi 991 gram, jadilah 0.991. End up dia punya jawapan sama sahaja. Dua-dua diterima. Then soalan ketiga dia minta apa? Volume of stock solution. Okay, volume of stock solution. Okay, volume of stock solution kita somehow kena guna M1V1, M2V2 kan? Yes. Tapi adakah immediately guna M1V1, M2V2? Awak dah tahu ke molarity untuk stock solution kalau dia minta volume stock solution? Belum. Info yang dia bagi hanyalah untuk diluted kan? 0.1 dengan apa 100 mil dengan 0.01 molar ke? Yes. Itu untuk V2 dengan M2. But you want to find V1. V1 is the stock solution punya. In order for you to find V1, you need to first find M1, right? Yes. M belongs to molarity. Molarity yang kita nak cari dari solution yang kita buat ni lah. Untuk tahu molarity kena ada apa? Mole. Mole solute. Dah ada belum mole solute? Dah. Okay. Mole solute dah ada. Divided by? Volume solution. Volume solution. From the first method tadi, kita dah ada belum volume solution? Kalau awak tengok sini. Ada tak kita cari volume solution? Tak ada. Bila tak ada, kena cari tak sebelum guna? Yes. Kalau macam mana nak cari volume solution bila tak ada kat sini? Nak guna apa pula? Kita tak guna apa lagi? Density. Dalam density ada mass solution over volume solution kan? Ya. Jadi somehow awak kena tunjuk dulu volume solution dapat dari mana. Untuk method 1 lah. Sebab method 2 lain pula. Method 2, kita dah jumpa belum volume solution? Dah. Untuk second, untuk soalan seterusnya, soalan ketiga ni perlu tak nak tunjuk lagi? Tak. Itu je lah beza dia sikit. Mungkin dah jumpa kat sini, belum jumpa kat sana. Okay. So first awak kena relate dengan density dulu, dapat volume solution. Volume solution kita happen to be the same 100 mil. Bukan kata kita ambil value yang dia bagi tu, tak. So sekarang ni you masuk dalam M1V1, cari dulu dia punya molarity. Once dia dapat molarity, this molarity belongs to M1, then only you can proceed to M1V1, M2V2. Kita masukkan value ini tadi yang diberi dari soalan, 100 mil dengan
0.01 molar. Lepas tu tadi M initial kita untuk stock solution dapat 0.1538. Tak payah tukar jadi liter sebab ni pun mil. Awak boleh, volume ni patutnya mil tau. Silap unit. Mil tau. Okay ni. Sebab ni volume. Okay, untuk second method pun sama juga. Beza dia dah tak ada dah benda ni sebab tadi kita dah cari. Awak simply masukkan dekat dalam formula dapat 0.1538 mol per liter. Dapat tak sama kan? So masuk sini ni pun sama. Mil tau, 6.50 mil. Okay, boleh Soalan 2 ni. Miss. Okay. Last one, soalan 3. Ni dah melibatkan stoichiometry. Silicon tetrachloride SiCl4 can be prepared by heating silicon in excess chlorine gas. Dia dah bagi tahu chlorine gas adalah in excess. Perlu lagi tak nak cari limiting reactant? Tak. Tak perlu. Okay, good. Calculate the mass of silicon needed to produce 400 gram SiCl4 if the percentage yield is 42.5%. Soalan ni dia lebih kurang sama kan dengan soalan tutor tadi? Ya. Yes. So dia tanya sekarang berapa silikon yang diperlukan untuk hasilkan 400 gram kalau yield sebenar dia 42.5. So kita nak cari mass silicon theoretical ke theoretical ke experimental punya? Dia dah bagi yield theoretical lah kan? Theoretical. Theoretical. Walaupun dia tak cakap tu in excess apa ke tak, sebab dia dah bagi yield ni, so somehow theoretical lah sebab the one that undergo reactions belong to apa nama yield dia? Tio. Bukan. Yang datang pada Actual. Okay. So now kita dah tahu dia punya ni, so kita akan cari kita punya theoretical yield lah, masuk dalam formula macam biasa, dapat 941.176 gram untuk part ni. Faham ke? Sama je macam tadi. Reti kan nak masukkan transfer masuk dalam this formula kan? Miss, Yes. saya still keliru lah yang macam nak bezakan actual dengan Tio lah. Okay, actual, selalunya kalau soalan dia cakap undergo reaction. Tengok ayat ni, calculate the mass of silicon needed. Okay, silicon needed not necessarily actual or theoretical. By right, dia boleh bagi dua meaning lah, dia tak certain lagi. Tapi dia sebut to produce 400 gram of SiCl4. Bila to produce maksudnya reactions akan berlaku kan? Ya, betul. Untuk hasilkan 400 gram, reaction perlu berlaku. So apa sahaja yang belongs to a reaction, dia belongs to actual, the experimental punya value. So actual tu needed lah. Dia saya tak berani nak bagi awak guna needed ke given ke in here sebab takut dia salah bawa maksud. Boleh lah needed actually needed for the reactions, tapi takut awak tertukar. So better to remember macam experiment, theoretical, saya rasa lagi objektif sikit. Faham ke? Boleh kalau awak faham nak guna needed, boleh. Betul lah kalau ikutkan dia needed lah by the reaction. Okay. Kalau needed faham lah. Ikut mana sebab saya pernah ajar. Bila tu dia macam jadi keliru, so saya try lah untuk ubah the term, bagi dia fix lah, sebenarnya ikut keselesaan awak faham macam mana, janji tak tertukar. Okay. Kalau yang Tio tu? Tio ni dia theoretical, kita tahu dia datang daripada balance equations kan. Satu hint yang kita boleh kata, mass yang kita nak cari sekejap lagi ni yang akan dapat daripada benda ni, kalau kita cakap ni actual pun, awak tengok dia kata if the percentage yield, another hint given is percentage yield. So somehow this mass we know comes from reactions, kita kena relate dengan value yang dia bagi, and that's why we know that this come from theoretical yield. Theoretical, they not necessarily happen for that reaction.
Theoretical adalah berapa banyak yang perlu kena guna sampai habis. Sampai access ni habis. Tu maksud dia. Yang sebenarnya perlu. The teori, by teori kena macam ni. Tapi sebenarnya reaction berlaku banyak ni je macam tu. Okay. Sebab Teori kita tu kata maksudnya dia macam dia based on semua reaction yang pasal macam ni lah. Macam contoh kan, saya expect 93 orang student saya dapat A. Kita guna awak lah sebagai bahan eksperimennya. Saya expect semua dapat semua A. Itu adalah teori saya. Theoretically, I want everyone, each one of you, 93 of you to get A in my in SK015. But in reality, maybe only 75 of you got A, while the other 20 something, 20-ish tu dapat apa? Dapat A minus contoh. Macam itulah. Okay. Boleh. Okay. Next one. If kita dah tahu SI is the limiting lah, obviously walaupun tak perlu cari. This is the excess. If 15 mole of chlorine is used, okay, maksudnya dia bagi tahu berapa mole yang chlorine ni ada 15. Determine the amount in terms of mole of unreacted chlorine. Okay, untuk reactions berlaku dia kena react. Bila dia jadi perkataan unreacted means dia dah undergo reaction ke belum? Belum. Dah Kena tolak yang dah dulu. Faham tak? Determine the amount. Dia cakap macam ni. Kalau kita guna 15 mol Cl tu and diorang pun dah undergo reaction, berapa banyak mol yang belum digunakan? Macam tu. Tak faham. Ni So, kira sama macam label lah ni. macam remaining chlorine selepas reaction ataupun faham tak? After reaction has completed. Ayat dia. Boleh kirakan sebagai excess ke? Excess, okay, we know chlorine is excess reactant already kan? Ya. Okay, you must understand for every reactions for every reactions memang kita akan guna limiting and excess, betul tak? Betul. Okay, but the excess reactant they won't remain as the same as it is walaupun dia nama dia excess. Once they undergo reactions, dia akan ambil that part of limiting punya mole untuk react dulu. Faham? Faham. Okay, once reacted, contohlah daripada 15 mole, 10 sahaja yang react. Jadi, the 5 remaining tu belongs to the unreacted. Ataupun ayat lain dia boleh tanya, last time dalam tutorial dia ada bagi, dia akan tanya, what is the amount ataupun dia kata, what is the mass of excess reactant remain after the reaction? Ataupun unreacted ke, ataupun dia kata apa lagi? Something yang melibatkan lepas reaction lah ayat dia. Dia tak cakap mass of excess reactant sahaja. Kalau mass of excess reactant sahaja, you simply find number of mole times with molar mass. But if the questions emphasize about the unreacted punya reactant ataupun after the reactions has completed, itu belongs to the remaining. Okay. Alright, so awak sekarang ni nak tahu pasal berapa banyak mole of SI yang nak guna. Kita dah ada ke belum mole untuk SI tu? Belum. So kena cari dululah, somehow kena buat stoichiometry sikit lah kan? Ya. Okay, so sebab kita dah ada this theoretical yield, carilah dari sini macam saya kata tadi. Kalau awak tak sure nak ambil mass apa ni, banyak sangat mass. Ambil je mass yang awak dah kira tadi, bawa je terus sini. Okay, dapatkan dia punya number of mole. Dah dapat mole untuk SiCl4, boleh tak cari mole untuk Si? Silap, boleh tak cari mole untuk 2Cl2 ni? Boleh. Boleh. Kita buatlah stoichiometry. Sorry, kena cari Si dulu sebab dia ni limiting kan? Ya. Sebab dia nak cari yang selepas digunakan tu kena cari yang limiting dulu. Yang ni tahu tak kenapa kita buat Si dulu? Kita nak cari apa? Mole of limiting.
Yes, mole of limiting dulu sebab untuk reaction ada lebihan, maksudnya untuk the excess reactant ada lebihan, kena tolak yang dah buat reaction dulu, comes from the limiting. So, dapatkan dulu dia punya mole, then you gonna get 5.5331 mole SI. So, you have 15 mole of chlorine, they are already in excess. You need to first subtract this value. Okay. Oh, dia minta mass ke? Dia tak minta pun. Oh, ni mass silicon tadi. Sorry. Ni yang A tadi. Yang 1 tadi. Ni tak jawab lagi tadi. Alright. So, once dah dapat this value, awak barulah boleh relate dengan Cl2 punya. Kita tahu setiap 5.531 SI akan dapat 11.0662 mole of Cl2. Dia perlukan banyak tu. So, kalau kita ada 15 mole, ini yang excess. Tapi once kita dah guna 11.0662, tinggallah 3.9338 mol. This is the mole of unreacted chlorine. Faham ke yang ni? Faham. Okay. Habis dah. Itu sahaja. So mari kita tengok 7 markah part mana sebab kita lagi 6 minit. 7 markah comes from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 marks. Okay, itu sahaja untuk kita punya kelas hari ini. Right, saya habis 5 minit awal.